Masalah zoom sikit. Tu masalah besar tu. Nak kacau Kang payah pula dia cerita pula kan. Tak apalah, aku decide dengan member aku, kita try kan naik atas tu. Try tak macam mana diorang boleh naik sampai atas tu. Memang pokok tumbang semua, memang tak ada laluan pun. So aku cakap dengan member aku, tak apalah, kita mandi bawah apa dah okey dah. Biarlah diorang nak berenda ke apa benda kan, tak ada hal lah. Tak apa, kita teruskan untuk mandi. Sebelum kita mandi tu, kita capture dulu lah, ambil gambar dulu macam biasa. Kawasan memang nice lah, memang tak ada orang naik kot kawasan ni. Aku pun tak tahu, tak ramai. Okey, ramai yang tahu, ada yang tak tahu. Kalau yang dah tahu, cuba komen sikit ada yang pernah pergi kat tempat ni. So ni lah, aku ambil view dulu, ambil gambar dulu, filter dulu sebelum mandi. Tu aku cakap zoom lagi. Dengan pakai ni tak cukup bajunya, tak apalah, lupakanlah, kita mandilah terus. Memang sejuk gila kan. Kalau tak ada orang kat atas tu, kita orang nak panjat sampai atas tu, tak silap aku ada 6 tingkat kot, ada lagi 3 tingkat air terjun kat atas tu.